dan saya ditemani oleh saudari Kuratul Ain untuk menjadi host pada program pada malam ini, Hello Rakyat kita, yang akan membincangkan tajuk yang sangat relevan, iaitu Manifesto Pakatan Harapan untuk PRU14 yang dilancarkan semalam. Seperti yang saya rasa semua orang dah tahu, manifesto ini dibahagikan kepada 5 teras utama dengan 90 janji yang akan dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun. Antara yang menarik adalah 5 iltizam utama yang akan membabitkan ramai pihak yang berkepentingan, antaranya Felda, masyarakat India, wanita, anak muda dan juga warga emas. Okey, jadi seterusnya. Dan pada malam ini kita sangat bertuah sebab kita dapat menjemput dan bersama-sama kita pada hari ini salah seorang pembuat dasar Manifesto Pakatan Harapan ni, Dr. Ong Kiam Ming. Malam ni selamat datang. Selamat datang. Selamat sejahtera. Okey, malam ni kita akan bincangkan sedikit dengan tajuk kita, ada apa dengan Manifesto Pakatan Harapan. So kalau Dr. Ong Kiam Ming boleh ceritakan sikit macam mana proses semasa membuat ni dengan pihak-pihak yang terlibat, sama ada ada consultation dengan pihak-pihak lain dan sebagainya. Okey, terima kasih. Saya memang gembira kerana boleh dapat bersama dengan Kurator Ain dan juga Amran pada malam ini. Dan saya rasa banyak orang pun tidak ada satu gambaran yang begitu jelas mengenai proses bagaimana kita buat manifesto ni. Kalau saya nak guna satu perkataan, perkataan itu adalah proses yang konsultatif. Maknanya kita guna masa lebih kurang 6 bulan secara intensif dan saya rasa persediaan itu dah bermula sejak 1 tahun dulu. Manifesto committee ataupun jawatan manifesto ini diketuai oleh Dato' Saifuddin Abdullah dan saya rasa beliau memang seorang yang mempunyai banyak pengalaman dalam mengumpul pandangan-pandangan yang berlainan dan dia set the tone lah untuk satu proses yang begitu konsultatif. Konsultatif dalaman iaitu di antara semua parti yang diwakili oleh yang ada dalam jawatan kuasa itu, yang diwakili oleh DAP, PKR, Amanah dan juga Bersatu dan Dato' Saifuddin macam jadi referee lah. Dan pada masa yang sama kita juga ada proses consultation dengan NGO seperti Bersih, seperti Awam, Empower dan juga dengan pihak-pihak Peguam, pihak Felda dan ada banyak lagi lah. Dan proses ni walaupun consultative, saya tak menafikan bahawa ada juga tension. Saya rasa ini adalah perkara yang baik kerana apabila kita ada tension, maksudnya we care about the issue. Kita memang memberi tumpuan yang begitu passionate lah kepada isu-isu yang tertentu. Dan apa yang berlaku ialah, okay, kalau ada beberapa perkara yang melibatkan isu yang lebih sensitif, apa yang kita akan bawa kepada Majlis Presiden. Dan Majlis Presiden Pakatan Harapan akan bincang dan buat satu penentuan tentang apa keputusan yang patut diambil dari segi dasar. Dan saya rasa ini adalah satu proses yang penting kerana Dato' Saifuddin ada beritahu kami dalam jawatan kuasa itu. Proses ni sangat berlainan dari apa yang berlaku di proses pembuat penghasilan manifesto untuk Barisan Nasional. Untuk Barisan Nasional, mungkin ada 1-2 orang di UMNO saja yang terlibat. Mereka ada tim konsultan mereka dan semua pihak lain termasuk komponen parti yang bukan UMNO, mereka tak ada apa-apa input pun. Jadi dalam Pakatan Harapan memang semua parti adalah equal dan semua input akan diambil kira. Dan at the end of the day, kalau ada apa-apa yang tak boleh diselesaikan di antara jawatan kuasa akan dilontarkan kepada Majlis Presiden untuk membuat keputusan. Jadi this is the output selepas 6 bulan consultation. Tadi YB ada cakap mengenai tension yang
yang berlaku semasa perbincangan mengenai manifesto ini. Apakah aspek-aspek ataupun teras-teras yang menjadi sedikit tension dalam dalam manifesto? Saya beri satu contoh dari segi pembiayaan wang politik, mereformasikan sistem pembiayaan wang politik. Isu ini memang ada pandangan-pandangan yang berlainan. Misalnya kami kata, okey, had maksima untuk memberi derma adalah apa? Had kalau nak kalau nak memberi apa ni derma kepada pihak parti politik, apakah had minima di mana seseorang itu mesti declare ataupun register dengan pihak yang tertentu? Dan jikalau sebuah parti ada aset yang terlalu banyak, apakah jumlah yang saya, yang kami rasa adalah terlalu banyak? Jadi semua isu ini dibincang dengan begitu hangat, dan selepas itu kami membuat satu keputusan, dan butir-butiran itu ada dalam buku manifesto. Pada PRD13, Pakatan Rakyat menawarkan buku jingle kepada rakyat Malaysia, dan kali ini Pakatan Harapan pula menawarkan manifesto ini yang bertemakan membina negara memenuhi harapan. Ya. Jadi kalau boleh YB ceritakan sedikit, berkongsi perbezaan antara manifesto kali ini dan juga buku jingle. Ya, kalau nak buat nak rumuskan, saya rasa apa yang kami ada telah tulis dalam manifesto Pakatan Harapan ini adalah membina apa yang telah ditulis dalam buku jingle. Buku jingle tu jadi satu baseline, dan kami tambah lagi kerana buku jingle tu walaupun saya rasa adalah ada banyak polisi-polisi yang baik, tetapi mungkin tak begitu komprehensif. Hanya 31 muka surat saja berbanding dengan manifesto ni hampir 200 muka surat. Jadi ada banyak perkara yang kami telah tambah untuk menjadikan lebih komprehensif dari segi misalnya mereformasikan institusi dan juga pentadbiran. Saya rasa ada banyak janji yang ada dalam ni yang yang diberikan detail ataupun butir-butiran yang lebih melanjut lagi. Dan saya juga nak tegaskan, ada banyak polisi yang telah diperkenalkan oleh Kerajaan Negeri Selangor dan juga Pulau Pinang selepas PRU ke-13 dan yang tidak dimasukkan dalam buku jingga. Tetapi kami masukkan dalam manifesto ni, seperti skim peduli sihat yang telah diperkenalkan di Selangor dan baru-baru ini telah diumumkan di Pulau Pinang juga. Kad ini memang merupakan satu polisi yang mendapatkan sambutan yang baik di negeri Selangor, dan kami rasa ini adalah sesuatu yang kami patut perkenalkan. Jadi ada banyak-banyak dasar seperti itu yang yang mungkin saya boleh cerita lebih lanjut lagi. Jadi sebelum kita terus dalam lebih dalam dan lebih detail, saya rasa elok kalau kita terangkan secara general, secara awam dulu supaya orang ramai faham mengenai manifesto hari ini. Jadi untuk seterusnya, setuju kalau saya katakan sebenarnya manifesto kali ini adalah kesinambungan dan sambungan daripada buku jingle yang lepas. Jadi kalau boleh Dr. Ong Kiam Eng jelaskan sikit, mungkin tak ramai ataupun mungkin ada yang tak mengikuti siaran langsung semalam dan sebagainya. Jadi kalau boleh secara rawak, secara awamnya, apakah manfaat yang rakyat boleh dapat daripada manifesto kali ini? Ya, kalau nak cakap manfaat, ada beberapa, kita boleh tengok manfaat tu dari beberapa sudut. Dari segi teras, lima teras yang telah ditulis dalam manifesto ni, ada yang memberi manfaat yang lebih direct dan lebih short term. Misalnya dalam 100 hari pentadbiran Pakatan Harapan, kami kata kami akan hapuskan GST. Jadi GST kalau dihapuskan dan digantikan dengan SST yang ada sebelum ni, memang saya rasa akan mengurangkan beban kehidupan rakyat Malaysia. Mungkin nak tanya lagi lah tentang isu GST ni. Tapi saya move on first. Ada beberapa benda lagi yang saya rasa dalam mungkin satu tahun kita boleh memberi impact yang positif kepada semua rakyat Malaysia. Misalnya
untuk semua peminjam PTPTN. Kalau gaji sebulan tidak sampai RM4,000, tak payah bayar ansuran. Ya, ini bukan bermakna tak payah bayar ansuran langsung. Boleh menangguhkan pembayaran. Ya, boleh menangguhkan pembayaran sampai tahap di mana seseorang itu mendapat pendapatan yang lebih daripada RM4,000. Kenapa kami buat cadangan seperti ini? Satu ialah saya rasa ada banyak mengalami hutang yang begitu banyak kerana nak beli kereta, nak mungkin ada juga yang nak kahwin, nak beli rumah, ya. Bukan bisnes semua tu. Jadi mereka ada tanggungan hutang yang begitu banyak dan jikalau pendapatan mereka tak mencukupi, saya rasa ini memberi satu beban yang terlalu berat kepada mereka. Dan apabila mereka dalam kerajaan Pakatan Harapan, selepas saya rasa beberapa tahun, pendapatan mereka memang akan meningkat oleh kerana polisi-polisi yang lain yang akan diperkenalkan. Jadi lepas tu, lepas dapat gaji bulanan lebih daripada RM4,000, mereka boleh start bayar ansuran mereka. Jadi saya rasa satu lagi yang perkara yang saya rasa adalah penting ialah kami akan juga memansuhkan tol secara berperingkat. Ini juga boleh meringankan beban rakyat kerana kalau Barisan Nasional terus menjadi kerajaan, saya yakin tahun ini ataupun tahun depan memang tol akan naik. Saya beri satu contoh. Sekarang LDP tol, harga tol tu RM2.10. Menurut perjanjian konsesi yang saya telah teliti, sebenarnya tol itu sepatutnya naik kepada RM3.10. Jadi saya rasa kalau BN tu mereka kata tak boleh menanggung kos tol ni, saya rasa memang mereka akan benarkan naik. Tapi saya rasa dalam secara berperingkat, Pakatan Harapan boleh memansuhkan tol dan juga mengurangkan beban rakyat. Doktor, saya juga sama seperti ramai rakyat Malaysia yang merasa teruja apabila manifesto kali ini akan menghapuskan GST. Tapi ramai juga yang saya rasa mungkin tak faham ataupun memerlukan pencerahan. Bagaimanakah menghapuskan GST ini dan mengembalikan SST itu pada masa yang sama boleh memberi jaminan ataupun bagaimana harga barang itu akan turun dengan cara itu? Okey, mungkin saya beri satu contoh dari segi angka. Dalam rejim SST, mungkin sesuatu itu harga di kilang tu RM100. Harga di pasar raya ataupun di shopping mall tu RM200. Dia markup mungkin 100%. Kalau ada SST 10%, dia akan charge di harga kilang. Harga kilang tu RM100, charge 10%. Naik kepada 100. GST tu akan naik RM10. SST tu RM10. Tapi untuk GST RM200, charge 6%, RM12. Jadi perbezaan tu adalah RM2. Dan pada masa yang sama, SST juga adalah satu, GST adalah satu tax yang lebih komprehensif yang menyentuh lebih banyak barang berbanding dengan SST. Jadi ada banyak barang yang di bawah rejim SST itu tidak akan dikenakan cukai langsung. Dan ini memang ketara dari segi angka juga. Dalam bajet 2018 ni, anggaran kerajaan Barisan Nasional ialah akan kutip sebanyak RM40 bilion daripada GST. Tetapi kalau rejim SST itu dikembalikan, kami hanya akan kutip RM20 bilion saja. Jadi yang baki tu, yang perbezaan RM20 bilion tu boleh dikatakan cost savings yang akan diberikan kepada rakyat. Jadi mungkin soalan yang seterusnya, bagaimana nak bayar RM20 bilion lah. Okey, jadi saya rasa adalah penting untuk saya menegaskan, apabila kita mansuhkan GST, ini tak bermakna kita mesti ada satu defisit sebanyak RM40 bilion. Sebenarnya defisit tu setengah saja, RM20 bilion, kerana SST akan cover. Jadi RM20 bilion ni, walaupun boleh dinampak bahawa jumlah ni bukan jumlah yang kecil, tapi saya rasa dalam bajet yang lebih daripada RM250 bilion dari segi perbelanjaan, saya rasa cost savings yang kita boleh dapat dari mengurangkan
perbelanjaan di Jabatan Perdana Menteri dan juga mengurangkan ketirisan dan sebagainya, saya rasa 20 bilion ringgit adalah satu target yang boleh dicapai. Dan saya telah mengkaji bajet itu dengan begitu teliti. Memang terutamanya dalam Jabatan Perdana Menteri ada banyak perkara yang kita boleh kurangkan dari segi perbelanjaan. Okey, kalau saya boleh tanya lebih sikitlah mengenai cukai. Ya. Saya ada teliti sikit dalam janji-janji dalam buku manifesto ni. Antaranya adalah janji yang ke-32 untuk mengekalkan sistem cukai yang mesra rakyat dan usahawan. Jadi kalau Dr. Ong Kiamin boleh jelaskan sikit macam mana cukai boleh dijadikan mesra kepada rakyat dan dalam masa yang sama tidak menjejaskan usahawan. Okey, saya rasa mungkin dari segi yang lebih teknikal, ada juga usahawan yang beritahu pihak Pakatan Harapan bahawa okey, kami telah membelanjakan banyak duit untuk mengimplementasikan satu sistem GST untuk mengutip cukai menggunakan sistem GST. Jikalau kami balik kepada rejim SST, adakah kami akan gunakan sistem yang baru untuk SST ataupun kembali kepada sistem yang lama di bawah SST? Jadi komputer software saya mesti ditukar balik, saya pun ada mesti menampung kos yang begitu banyak. Jadi apa yang kami beritahu mereka ialah sebenarnya tak payah takut. Kerana kalau kami masukkan GST, apa yang akan berlaku ialah okey, sekarang your GST system letak kosong saja. Letak kosong. Tu bermakna tak ada GST yang akan dikenakan. Untuk beberapa perkara yang ada yang terkena SST sebelum ni, mungkin kita letak saja untuk beberapa perkara itu, untuk beberapa bahan tu, dan ia akan di-charge di kilang saja. Jadi untuk kebanyakan pengusahawan tu, mereka tidak akan nampak impact dari segi perbelanjaan yang lebih oleh kerana kita kembali balik kepada SST. Ya, itu kalau nak tanya accountant, mereka memang juga boleh fahamlah apakah kaedah yang kami akan gunakan untuk buat sistem macam ni. Jadi ianya adalah tidak mustahil lah untuk kita seimbangkan antara kebaikan untuk rakyat dan juga tidak menjejaskan usahawan. Ya, memang. Ya. Okay. Dari segi sistem tu, saya rasa itu bukan masalah yang besar. Manifesto kali ini diwar-warkan sebagai menebalkan kembali poket rakyat dengan menghapuskan GST apa semua. Pada masa yang sama, pertumbuhan ekonomi yang lebih baik untuk Malaysia. Tapi kadang-kadang kita lupa bahawa sistem reformasi ke atas sistem pentadbiran, kehakiman apa juga penting. Jadi bagaimanakah doktor melihat kepentingan dan memberi pencerahan kepada lebih ramai rakyat bahawa kita juga selain daripada poket dan juga ekonomi, sistem kehakiman, reformasi sana sini juga diperlukan. Saya rasa cabaran kami di Pakatan Harapan ialah untuk memberi keyakinan kepada rakyat bahawa semua reformasi dari segi institusi dan juga pentadbiran akan memberi manfaat yang termasuk manfaat ekonomi dalam masa jangka panjang. Jangan tengok saja seperti bahawa okey, ini adalah untuk mempertahankan human rights saja. Walaupun itu penting, tetapi apabila kita mempertahankan human rights, saya rasa ada manfaat yang lebih holistik yang diberikan kepada negara. Saya beri satu contoh. Salah satu fokus kami ialah untuk mengembalikan kewibaan sistem parlimen di Malaysia dengan memperkenalkan lebih banyak Parliamentary Select Committee. Parliamentary Committee ini akan diwujudkan untuk setiap kementerian. Kementerian Pendidikan, Kementerian Pertahanan, Kesihatan dan sebagainya. Dan butir-butiran itu ada dalam buku tebal ni. Dan apa yang akan terjadi ialah undang-undang yang akan diwujudkan dalam sistem ini adalah akan lebih jauh lebih berprihatin berbanding dengan apa yang ada sekarang. Kerana apa yang ada sekarang ialah okey, kementerian sesebuah kementerian akan propose satu undang-undang. Lepas itu kami apabila kami bahas di parlimen pun is a rubber stamp lah. Kerana pihak sana ada majoriti. Tapi dalam sistem komuniti ini kedua-dua pihak
majoriti dan juga minoriti boleh bincang tentang isu-isu dan tentang bagaimana undang-undang tertentu boleh digubal dengan boleh ditulis dengan baik supaya boleh memberi manfaat kepada golongan yang terbesar sekali di Malaysia. Dan saya rasa apabila kita ada satu sistem macam ni, lebih banyak accountability dan at the end of the day, rakyat akan mendapatkan manfaat. Dan itu adalah salah satu daripada perkara yang memang pentinglah dalam dalam manifesto ini. Okey. Kalau itu tadi berkenaan dengan undang-undang, sistem kehakiman, pentadbiran dan juga bagaimana kita boleh bergerak lebih baik untuk pentadbiran kita. Jadi saya ingin saya tertarik dengan salah satu teras manifesto kali ini untuk mengembalikan status Sabah dan Sarawak melalui Perjanjian Malaysia 1963. Dan kalau boleh kita tengok janji yang ke-40 di mana Pakatan Harapan mencadangkan untuk menubuhkan jawatan kuasa khas kabinet untuk menyemak dan melaksanakan Perjanjian Malaysia ke-63. Mungkin kita boleh sentuh sikit macam apa, bagaimana benda ni boleh dicadangkan dalam manifesto kali ini, dan sebenarnya apa status Perjanjian Malaysia 1963 ni dengan sekarang? Jawatan kuasa manifesto meletakkan teras ini sebagai satu teras utama oleh kerana pada pandangan kami, rakyat di Sabah dan Sarawak terlalu lama telah diabaikan oleh kerajaan Barisan Nasional. Dan Sabah dan Sarawak selalunya menjadi satu afterthought. Jadi dalam manifesto ini, we give it prominence sebagai salah satu daripada lima teras. Mengenai dengan Perjanjian Malaysia 1963, saya rasa pihak BN dari Sabah dan Sarawak pun tak akan menafikan bahawa ada banyak perkara-perkara dalam Perjanjian 1963 ini yang tidak dilaksanakan dengan betul di Sabah dan Sarawak dari segi desentralisasi kuasa. Jadi apa yang kami cadangkan ialah bukan nak satu RCI, kerana RCI ini mungkin akan makan masa yang terlalu lama. Kami nak tubuhkan satu jawatan kuasa khas kabinet di mana polisi ataupun dasar-dasar dan juga undang-undang boleh ditukar, diubah dengan lebih cepat lagi dan kuasa-kuasa boleh diberikan kepada negeri Sabah dan Sarawak di beberapa di beberapa kawasan seperti pendidikan, kesihatan. Saya rasa ini adalah dua perkara yang terpenting sekali dan juga sebahagian daripada kuasa pencukaian ataupun pendapatan daripada pencukaian akan dikembalikan kepada Sabah dan Sarawak termasuk royalti minyak 20%. Dan royalti minyak ini termasuk kepada sebab saya terbaca royalti minyak dan juga gas akan diberi juga kepada negeri-negeri yang mengeluarkan minyak. Termasuk Kelantan dan Terengganu juga. Dan juga untuk Sabah dan Sarawak, hasrat kami ialah untuk memulangkan 50% daripada daripada cukai yang dikutip di Sabah dan Sarawak. Misalnya cukai income tax, cukai pendapatan dari syarikat ataupun individu, 50% daripada hasil ni akan dikembalikan kepada Sabah dan Sarawak. Ini adalah satu komitmen yang BN sebelum ni tak buat langsung dan sepatutnya dalam Perjanjian Malaysia ni 1963 ni Sabah ada hak untuk dapatkan 40%. Sarawak tidak disebut dalam perjanjian ni, Perjanjian Malaysia tu. Tapi dalam manifesto kami kata Sabah dan Sarawak, kedua-dua wilayah ni boleh dapat 50%. Lebih daripada apa yang ditulis dalam Perjanjian Malaysia 1963. Jadi kalau saya boleh cakap, selain daripada penduduk Sabah dan Sarawak, apa yang menarik manifesto kali ini juga memberi beberapa fokus kepada golongan minoriti ataupun golongan yang sebelum ini tidak diberi perhatian oleh Kerajaan Barisan Nasional. Antaranya adalah membela nasib golongan OKU. Kerana kalau kita perasan, nasib golongan OKU, anak-anak OKU dan juga mereka yang kurang payah ini selalu diabaikan. Jadi kalau boleh Dr. Ong Kiamin ceritakan sikit apakah yang Pakatan Harapan
ada janjikan untuk golongan OKU kali ini? Ya, saya rasa peruntukan yang dibagi oleh OKU ni memang tak cukup dan kami akan kaji semula. Dan dalam pengalaman saya sebagai seorang ahli parlimen pun, saya, apabila saya turun padang, saya jumpa ada banyak OKU. Mungkin ada yang dapat RM150 saja sebulan, yang maksimum mungkin RM300-400 saja. Jadi mengikut keperluan, kami akan mengkaji semula supaya jumlah ini boleh dinaikkan. Dan satu lagi ialah bukan saja OKU, saya rasa golongan miskin, golongan OKU yang mungkin juga terletak dalam golongan miskin ni, ada sebahagian daripada mereka susah nak masuk kepada ke dalam program e-kasih. Kerana e-kasih juga adalah bermaklumat untuk membantu orang yang miskin. Tapi masalahnya ialah orang yang ada hak untuk dimasukkan dalam senarai e-kasih ini adalah melalui satu proses yang tidak begitu telus. Kerana mesti dapatkan sokongan daripada ketua bahagian UMNO di kawasan itu. Saya pun terkejut apabila saya mendengar berita ni, kerana ada beberapa orang di kawasan saya yang datang ke pejabat saya nak memohon untuk dimasukkan dalam senarai e-kasih. Jadi asisten saya panggil JKM, tanya mereka, okey, saya nak masukkan orang ni kepada e-kasih, ini adalah syarat-syarat yang saya rasa dia telah memenuhi. Jadi bagaimana nak masukkan? Officer JKM tu kata, okey, you mesti dapatkan persetujuan daripada ketua bahagian UMNO. Ketua bahagian UMNO Serdang. Jadi apabila saya dengar perkara macam tu, saya rasa ini memang sesuatu yang tak adil lah. Jadi kami akan kemaskinikan ya, prosedur-prosedur seperti itu. Dan bila kita Pakatan Harapan melancarkan manifesto semalam, kita juga pastinya dah menjangka serangan-serangan daripada media-media UMNO, pemimpin-pemimpin UMNO yang hari ini kita tengok ada yang kata manifesto bulan dan bintang tak realistik dan segala macam benda yang negatif. Tapi yang antara yang menariknya, mereka mempertikaikan hasrat kita untuk menghapuskan tol. Tapi kita juga tahu Syarikat Maju Holding, kalau dia ambil plus 20 tahun tak akan naikkan tol. Jadi saya rasa orang takkan percaya dah dakwa dakwah media-media BN ni. Dan kalau boleh, doktor tolong berikan pencerahan lagi bagaimana ini boleh dilakukan dan negara takkan muflis lah kalau kita hapuskan tol. Saya jelas dengan penjelasan yang mungkin lebih simplistik lah. Tapi saya nak gunakan satu contoh di mana ada satu tol yang dipanggil Eastern Dispersal Link di Johor yang telah dimansuhkan. Ia telah diumumkan oleh Perdana Menteri pada bajet 2018. Dan sebab umum kenapa tol ini dimansuhkan ialah oleh kerana konsesi tol tu rugi duit. Jadi memang kerajaan ada kebolehan untuk mengambil alih konsesi itu, termasuk yang rugi duit, termasuk yang ada keuntungan. Apa yang kami pertikaikan ialah kenapa Kerajaan Barisan Nasional tidak mengambil alih konsesi tol yang mendapatkan keuntungan yang begitu tinggi. Dan apa yang saya nak tegaskan ialah apabila kerajaan mengikut syarat dan terma dalam perjanjian konsesi itu, apabila kerajaan mengambil alih satu tol, kos pengambilan ni, pengambil alihan ni, tidak ada kena mengena dengan kerugian ataupun keuntungan. Ia berasas kepada construction, cost construction tol. Nilai projek. Kenapa ini berlaku? Semua perjanjian itu, mereka ada kata, okey, ini adalah syarat dan terma. Pada masa perjanjian itu disign, tidak ada orang yang tahu sama ada tol ini akan untung ataupun rugi. Jadi, apa yang berlaku di bawah Barisan Nasional ialah tol yang rugi oleh kerana ada desakan daripada syarikat konsesi, mereka mansuhkan, ambil alih. Tetapi untuk yang untung banyak berbilion-bilion tu,
bukan saja tak mansuhkan, tetapi pampasan juga diberi kepada pihak-pihak Tony. Jadi apa yang pihak kami kata ialah, Pakatan Harapan kata ialah, okey, tak perlu beri pampasan. Instead of paying the pampasan, ambil alih tu. Itu dari masa jangka panjang lebih impact dari segi ekonomi itu lebih jimat lagi kepada kerajaan dan juga kepada pengguna jalan raya. Jadi kalau nak cakap panjang lebar lagi, kita boleh sembang-sembang lagi lah. Tapi itu adalah penjelasan yang lebih simplistik, lebih mudah lah. Okey, Datuk Engki Amin, kita ada beberapa soalan daripada live streaming kita ini. Antaranya daripada Ismail Trapshah, dia tanya why no incentives were planned for veterans and patriots. Kalau Datuk Engki Amin boleh ceritakan sikit. Saya rasa insentif untuk veteran memang ada dalam dalam salah satu janji, mungkin tidak beri tumpuan dalam janji 5 tahun ataupun janji 100 hari itulah. Kerana saya rasa ini adalah termasuk dalam janji untuk mempertingkatkan urus tadbir dan juga manfaat yang akan diberikan kepada penjawat awam. Memang ada satu poin dalam itu, dalam buku ini, tetapi saya rasa pada masa sekarang mungkin tidak diberi tumpuan yang mencukupi. Saya juga mendapat sedikit belum malas bahawa ramai yang teruja tentang 5 iltizam khusus ni yang kita yang Pakatan Harapan akan fokuskan dalam manifesto ni, iaitu FELDA, masyarakat India, wanita, anak muda dan warga emas. Kalau boleh doktor tolong perinci sikit. What do you mean by mengembalikan kegemilangan FELDA untuk masyarakat India, wanita, anak muda dan warga emas? Okey, saya start dengan FELDA dulu. Saya rasa isu ini memang hangat kerana ada banyak skandal baru-baru ini yang melibatkan FELDA, dan bukan saja peneroka FELDA yang beli saham FELDA apabila harga tu RM4.55, tapi sekarang saya rasa RM1.60 dah jatuh harga begitu banyak. Dan saya rasa sebab utama share price FGV ni jatuh ialah oleh kerana urus tadbir yang memang bukan saja tidak baik, tetapi ada unsur-unsur korupsi. Jalan Semarak, tanah di Jalan Semarak, pembelian Eagle Point dari Indonesia dan sebagainya. Dan saya rasa isu ini mesti dikaji dengan baik di bawah kerajaan yang baru, dan supaya keadilan boleh dituntut oleh pihak peneroka dari segi urus tadbir dan dari segi peneroka yang dapat hutang yang begitu tinggi kerana mereka telah pinjam duit yang begitu banyak untuk beli saham FGV. So we have to get to the bottom of that lah. Dan buat masa sekarang, saya rasa BN memang tak ada niat untuk mencari kebenaran dalam isu ni. Bukan saja bekas pengerusi FELDA tidak ada apa-apa tindakan diambil terhadap beliau, tetapi lepas tu dia jadi chairman SPAD. Untuk iltizam yang lain, mungkin saya ringkaskan. Anak muda ialah berdasarkan kepada manifesto orang muda yang telah dikemukakan oleh pemuda Pakatan Harapan, sama juga dengan wanita. Dan saya rasa satu perkara yang mungkin akan menarik perhatian kepada suri rumah ialah ada satu cadangan untuk mewujudkan satu KWSP skim KWSP untuk suri rumah. Ya, kerana sekarang suri rumah apabila mereka bekerja di rumah, mereka tak dapat gaji, mereka tak dapat apa-apa penghargaan. Jadi cadangan kami ialah supaya kerajaan dan juga suami boleh memberi caruman kepada suri rumah ni, dan ini merupakan satu rainy day savings untuk suri rumah lah. Ya, supaya dia dia tahu bahawa apabila dia dah berusia lebih dah berusia, dia boleh tahu ada tabung sendiri dan bukan bergantung kepada suami saja. Bila bercakap berkenaan dengan rakyat, bebanan kos hari hidup yang menjadi tumpuan utama saya rasa dalam manifesto ni, boleh tak doktor tolong perincikan sikit pencerahan subsidi petrol bersasar ni?
Sebab ramai yang sekarang ni dah pening dengan tiap-tiap minggu naik turun, naik turun, tentu nanti dengan debaran harga minyak minggu ni macam mana. So jadi bila Pakatan Harapan akan melakukan subsidi petrol bersasar ni dan juga menstabilkan harga minyak tu sendiri, bagaimana ini boleh dilakukan? Okey, SOP tu tidak ditulis dengan begitu perinci dalam manifesto, tetapi niat kami ialah prinsip Pakatan Harapan ialah untuk memberi bantuan kepada mereka yang memerlukannya dari segi subsidi petrol. Kerana sebelum ni subsidi petrol diberikan kepada semua orang, tak kira you ada satu Mercedes ataupun Myvi, sama-sama dapat dapat subsidi. Jadi kalau kami nak kurangkan kos minyak tu kepada golongan B40, kami mesti memberi subsidi petrol ni secara bersasar. Mekanisme tu belum dimutamakan lagi. Kami akan pilih satu cara yang dari segi administratif itu lebih senang, dan pada masa yang sama juga tidak ada begitu banyak ruang untuk membuat macam cheating dan sebagainya. Kalau misalnya kami tak nak satu keadaan berlaku di mana orang yang ada Myvi lepas tu dia pump untuk orang yang ada Mercedes dan sebagainya. Jadi ya, itulah prinsip kami lah. Mungkin saya nak tambah lagi untuk kawan-kawan yang tinggal di Lembah Klang ni. Salah satu perkara yang saya rasa memang perlu dan memang akan mengurangkan kos sara hidup di Lembah Klang ialah cadangan kami untuk memperkenalkan satu public transportation kami. Harga RM100. Ya, kerana sekarang kalau nak naik LRT MRT ulang balik ke rumah, saya rasa sekurang-kurangnya RM10. Give and take lah, give and take. Kalau tambah bas dan sebagainya. Kalau RM10 setiap hari, satu minggu RM50, satu bulan RM200. Dan apabila diskaun untuk MRT dan LRT tamat pada bulan Ogos yang lalu, kerana masa itu ada SEA Games sebagainya, Perdana Menteri umumkan 50% diskaun dan juga MRT lain satu dilancarkan. Lepas diskaun tu habis, ridership untuk MRT jatuh 30%. Jadi saya rasa memang ada banyak orang yang price sensitive. Dan apabila kita ada memperkenalkan kad ni, I think a lot of people will benefit. Dan pada masa yang sama, lebih banyak orang juga akan menggunakan public transport. Dan hopefully lah, in the long term, apabila public transport tu di-expand, disalurkan kepada lebih banyak tempat, boleh kurangkan traffic jam yang sekarang kian teruk lah di Kuala Lumpur ni. Jadi doktor bercakap tentang sistem angkutan ni, ada pembaca kita, penonton kita yang bertanyakan kenapa kali ini tidak disebut harga mengenai harga kereta yang lebih rendah. Apabila kami bincang dalam jawatan kuasa manifesto ni, kami ada bawa perkara ni dan salah satu cadangan yang telah dimasukkan dalam buku ini ialah untuk memberi pelepasan cukai import untuk B40, tapi untuk satu kereta saja. Ya. Jadi memang ada dalam, tapi mesti baca section yang berkenaan lah. Jadi memang ada diskaun, tetapi berbeza dengan apa yang dicadangkan sebelum ni di PRU ke-13 di mana kami kata akan turunkan harga kereta untuk semua orang. Bukan oleh kerana dikhaskan kepada B40. Kerana sama prinsip dengan subsidi minyak bersasar. Jadi maknanya manifesto kali ini memberi bantuan kepada mereka yang disasarkan. Bukan secara umum semua dapat. Bergantung kepada keperluan masing-masing. Untuk beberapa perkara seperti kereta dan juga subsidi minyak. Tapi untuk yang lain seperti wansukan GST, memang semua orang akan mendapatkan benefit lah. Dan hapuskan tol, semua orang juga akan, semua orang yang pandu kereta akan mendapatkan manfaat. Okey, kita tengok manifesto kali ini memang banyak fokus kepada golongan B40.
Dan kalau tengok kepada perjanjian yang ke-32, Pakatan Harapan ada cakap untuk membantu meningkatkan pendapatan golongan rakyat terbanyak. Itu kalau boleh dikatakan B40 lah kan. Yeah. Jadi macam mana, apakah rancangan dan mekanisme yang Pakatan Harapan rancangkan untuk membantu golongan rakyat terbanyak ni untuk meningkatkan pendapatan mereka? Okey, saya rasa ada dua tumpuan, dua strategi yang khusus lah untuk bantu B40. Pertama ialah untuk meningkatkan gaji minima dalam penggal yang pertama kepada RM1,500. Sekarang gaji minima hanya RM1,000. Dan pada masa yang sama, apabila kita, kami nak meningkatkan mungkin secara berperingkat kepada RM1,500, kami juga nak menyamaratakan gaji minima di antara Sabah dan Sarawak dan juga Penajam Malaysia. Saya rasa ini memang akan memberi impak yang positif kepada golongan B40, terutamanya mereka yang sekarang ni gaji bulanan tu kurang daripada RM1,500. Satu lagi perkara yang kami bertekan untuk buat ialah untuk mengurangkan dependence lah kepada kepada foreign worker. Ya, kerana sekarang kalau angka official tu foreign worker 2 juta. Tapi kalau tambah unofficial mungkin sampai 4 sampai 6 juta. Dan oleh kerana ada terlalu banyak foreign worker ni, saya tidak kata bahawa mereka tidak memberi impact ekonomi yang positif, tetapi they will drag down the wages. Mereka akan memberi tekanan ke bawah untuk gaji, terutamanya gaji untuk B40 ini. Dan apabila kita boleh kurangkan mungkin dari 6 juta kurangkan kepada 4 juta dalam penggal yang pertama, ini akan memberi lebih insentif kepada pihak majikan untuk hire local dan juga untuk meningkatkan gaji dan buat automation dan sebagainya lah. Jadi adakah ini bermaksud kita akan cuba untuk kurangkan kebergantungan kepada foreign worker atau macam mana? Ya, memang kurangkan bergantungan dan juga mengurangkan jumlah foreign worker yang ada di Malaysia sekarang. Kerana saya rasa salah satu sebab kenapa foreign worker ni masuk dengan begitu banyak ialah oleh kerana ada mungkin ada pihak-pihak tertentu yang mendapatkan manfaat apabila apabila lesen dan sebagainya. Ada juga orang yang sign G2G dengan Bangladesh dan sebagainya. Memang ada orang tengah yang mendapatkan manfaat dari segi keuntungan. Bercakap soal buruh ni, kita juga mempunyai sektor awam, pejabat awam yang cukup besar di Malaysia ni. Dan saya nak menarik perhatian doktor terhadap kenyataan Kota Pengarah JPA baru-baru ni, Tuan Sri Zainal Rahim Seman, mengenai pejabat awam ni perlu undi kerja yang sedia ada kerana segala macam perks yang diberikan. Jadi saya rasa manifesto kita ni pun bukan saja akan mempertahankan jumlah kerja awam, malah juga akan memperbaiki kualiti kerja dan juga pendapatan mereka. So mungkin doktor boleh memberi pencerahan sikit. Okey, dari segi angka, saya rasa ini ada satu perkara yang saya setuju dengan bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Idris Jalal. Kerana dia kata kalau nak membuat perbandingan yang lebih tepat, jumlah pejabat awam di Malaysia sebenarnya tak begitu, yang tidak sebanyak apa yang orang fikir. Kerana kalau membuat perbandingan dengan luar negara ataupun kepada Singapura, apabila penghitungan pejabat awam itu dibuat, mereka tak kira cikgu dan juga polis dan tentera. Di Malaysia semua masuk ke dalam. Jadi saya rasa jumlah pejabat awam sekarang memang kami akan kekalkan dan saya rasa mereka tanggungjawab mereka juga akan bertambah dalam Kerajaan Pakatan Harapan kerana kami bertekad supaya tidak lagi bergantung kepada konsultan-konsultan yang begitu mahal yang diberi kerja dan konsultan CV yang begitu mahal oleh Kerajaan Barisan Nasional dan tanggungjawab ini dikembalikan kepada pejabat awam supaya maruah mereka saya rasa pun boleh kembali kepada apa yang ada sebelum ni. Dan pada masa yang sama saya rasa pejabat awam pun boleh tengok apa yang dilakukan di Selangor dan juga di Pulau Pinang, di mana
bonus yang dinikmati oleh pejawat awam di Selangor dan juga di Pulau Pinang lebih tinggi berbanding dengan apa yang ada di pusat. Jadi sepatutnya pejawat awam ni perlu merasakan mereka bebaslah untuk memilih dan menentukan. Dan saya juga nak tegaskan satu perkara yang mungkin banyak pejabat awam pun tak sedar. Sekarang Kerajaan Barisan Nasional telah menubuhkan satu tabung, tabung kuat, kumpulan wang pesara pejabat awam. Dan sepatutnya kuat ini dalam masa jangka panjang, masa jangka panjang boleh mendapatkan cukup dana supaya boleh memberi pension kepada pejabat awam. Tapi sekarang ni oleh kerana kekurangan duit yang dialami oleh kerajaan BN, mereka hutang kepada KUAP. Ada banyak berbilion-bilion yang mereka masih belum bayar kepada KUAP. Pada masa yang sama, KUAP juga pergi membuat investment di tempat seperti TRX, membeli aset yang ada kaitan dengan 1MDB. Dan apa yang saya takut ialah mungkin dalam masa jangka panjang aset-aset ini akan mengalami kerugian dan akan mengakibatkan aset KUAP ni turun dan juga kebolehan mereka untuk membayar pension kepada pekerja awam tu akan terjejas. Dan saya rasa itu adalah salah satu sebab penting kenapa pejabat awam tu patut fikir baik-baik apabila mereka pergi mengundi. Bila tadi YB sebut pasal TRX dan berbagai skandal-skandal mega ni, kita tak boleh terlepas daripada bercakap tentang 1MDB. Jadi manifesto kali ini juga saya lihat menekankan kepada usaha-usaha untuk menyelesaikan skandal 1MDB ini. Kalau BN terus menang lepas PR14, maknanya takkan selesai. Jadi dan saya rasa ramai yang rakyat Malaysia yang nak lihat apa kebenarannya dan apakah salah laku terhadap 1MDB ini akan di menerima keadilan. So bagaimana perkara ini boleh berlaku? Okey, saya rasa dari segi undang-undang apabila ada pertukaran kerajaan, Dato' Sri Najib dan juga Datin Sri Rosma, mereka patut ada sedikit kerisauan. Kerana apabila semua maklumat didedahkan, maklumat yang ada di dalam negara, misalnya melalui bank negara dan sebagainya, dan juga maklumat yang sedang disiasat oleh luar negara, apabila semua maklumat ini terkeluar, memang saya rasa ada there's a strong grounds for prosecution. Keadilan dari segi prosecution tu saya rasa sesuatu yang yang dimahukan oleh rakyat Malaysia. Tapi ada juga isu kewangan yang melibatkan 1MDB, di mana ada banyak aset-aset 1MDB yang ada sekarang di luar negara. Mungkin sebahagian daripada itu akan dirampas dulu oleh kerajaan-kerajaan di Amerika Syarikat, di Singapura dan sebagainya. Jikalau tidak ada perubahan tukar kerajaan, negara-negara seperti Amerika Syarikat, mereka tidak akan pulangkan aset kepada Malaysia. Oleh kerana orang yang mencuri aset itu adalah orang yang menakbir kerajaan. Jadi jikalau ada penukaran kerajaan, saya rasa aset-aset ini juga boleh dikembalikan kepada Malaysia. Apa yang akan dilakukan kepada aset ni saya pun tak tahulah. Ada rumah mewah, ada mungkin Picasso dan Van Gogh yang dibeli oleh Jolo tu kita boleh letak satu museum supaya semua orang boleh tengok. Okey, ini adalah apa yang dibeli oleh wang rakyat Malaysia melalui 1MDB. Kalau saya lihat manifesto ni boleh kata yang terbaik yang pembangkang pernah hasilkan. Dan apakah harapan YB untuk ataupun prospek rakyat menerima manifesto ni dan mengundi Pakatan Harapan pada PR14 sekaligus menumbangkan BN yang telah sekian lama berkuasa? Saya
harapan saya, harapan utama saya ialah memang saya harap rakyat boleh tengok bahawa kami adalah, pihak kami adalah memang government innovating, di mana kami ada polisi-polisi yang begitu komprehensif yang kami akan laksanakan apabila jadi kerajaan. Dan saya rasa berbanding dengan negara-negara maju, misalnya the Labour government, apabila mereka keluarkan manifesto pun saya rasa tak begitu komprehensif berbanding dengan apa yang kami ada. Satu lagi yang saya harapkan ialah supaya kita boleh ada debate yang dan juga perbincangan yang lebih matang terhadap polisi-polisi, sama ada polisi Pakatan Harapan ataupun polisi Barisan Nasional. Janganlah buat perbincangan ataupun tuduhan yang begitu low standard seperti apa yang dikeluarkan oleh beberapa menteri ataupun backbencher Barisan Nasional. Bila saya balik ke parlimen minggu depan, saya yakin ada macam kinabatangan ataupun butatan, mereka akan keluarkan kenyataan-kenyataan yang bukan-bukan. Tapi kalau nak bincang, nak adakan satu debate yang matang, saya we welcome it anytime. Dari pihak Barisan Nasional ataupun daripada pihak NGO. Dan apabila BN mereka sendiri keluarkan manifesto, okay, we also can have a mature discussion. So maknanya bila BN telah mengeluarkan manifestonya dan kita di Pakatan Harapan bersedia untuk berdebat dengan untuk memberi lebih pencerahan kepada rakyat. Dalam satu forum yang sesuai. Okay, kalau bercakap tentang BN yang akan keluarkan manifesto itu, tapi dalam masa yang sama kita pun tahu selalunya mereka akan menggunakan sentimen kaum. Dan kalau lihat kepada janji yang ada dalam manifesto Pakatan Harapan sendiri, ada menyatakan untuk mengembalikan maruah Melayu dan institusinya. Kita tahu bila sebut Melayu ni dia agak sensitif, kan? Majoriti lah, apalah itu sini. Jadi kalau boleh nak tengok Ong Kiamin ceritakan sikitlah apa yang dimaksudkan dengan mengembalikan maruah Melayu dan institusi supaya tak adalah nanti diputarbelitkan isu macam ni, kan? Apabila kami bincangkan isu ni di dalam jawatan kuasa, apa yang kami setuju ialah apabila orang Malaysia sekarang, terutamanya rakyat Melayu, mereka keluar negara, apabila ditanya kamu ni dari negara mana, mereka memang malu nak cakap berasal dari Malaysia, datang dari Malaysia, oleh kerana ada banyak skandal yang melibatkan Perdana Menteri dan sebagainya. Dan saya rasa ini adalah satu perkara yang memang menyedihkan kepada semua rakyat Malaysia, tak kira bangsa, kaum, agama dan sebagainya. Tetapi yang mendapatkan saya rasa tekanan yang mungkin lebih adalah orang Melayu. Dan itulah sebab utama kenapa kami nak memberi tumpuan kepada isu ni. Dan pada masa yang sama, kami juga menegaskan bahawa maruah Melayu ni termasuk membela dan juga membela dan juga mempertahankan sistem raja berperlembagaan. Ya, jadi saya rasa apabila kita menegaskan isu ini, tidak ada orang yang kata, oh, kami nak bertentangan dengan artikel 153 dan sebagainya, dan kedudukan raja dan kedudukan bahasa Melayu dan sebagainya. Memang itu adalah satu perkara yang tidak dipertikaikan langsung dalam jawatan kuasa. Dan saya rasa dalam prakata pun telah diberi tumpuan yang khusus lah perkara ini. Dan dalam salah satu janji, maruah Melayu, orang Melayu tu di highlightkan. Dan kalau saya boleh, PRU 14 dikatakan peluang terakhir untuk kita melihat perubahan, untuk mereka rakyat yang dahagakan perubahan. Jadi kenapakah rakyat semua, termasuk orang Melayu sendiri, patut menerima manifesto ni? Apa yang banyak kawan-kawan saya dan juga saya bimbang, termasuk Tun Dr. M yang telah mengatakan ini semalam, mungkin kali ini kalau tidak ada perubahan,
ini akan merupakan pilihan raya yang terakhir di di Malaysia. Oleh kerana jikalau Barisan Nasional meneruskan sebagai kerajaan, ada kemungkinan yang besar apabila skandal 1MDB ini menjadi terlalu besar dah. Banyak butiran telah dikeluarkan dan kedudukan Najib tidak boleh ditahankan lagi. His position becomes too indefensible. Seperti hari ini, Economist telah keluar satu artikel yang kata apa tu, stop the thief from stealing the elections. Jadi kalau Perdana Menteri Najib fikir bahawa memang negara telah sampai ke satu tahap krisis, maybe he will declare an emergency dan seperti mungkin di Thailand ataupun negara-negara yang lain, menangguhkan pilihan raya for as long as possible, as long as he wants to be in power. Dan saya rasa untuk tidak beri peluang kepada Perdana Menteri untuk melakukan perkara seperti ini, the better choice would be to ubah sekarang, menyelamatkan Malaysia. Dan manifesto kita, Pakatan Harapan ini, the best yang kita boleh tawarkan dan akan menjadikan Malaysia sebuah negara yang lebih baik. Lebih demokratik, lebih maju, lebih adil, lebih saksama untuk semua rakyat Malaysia. Kalau sebelum, rasanya kita ada beberapa minit saja lagi, dan kalau ada viewers yang nak bertanya soalan, rasanya masih sempat. Masih sempat. Dan kita boleh bacakanlah kalau ada soalan, kita boleh bacakan. Cuma sedikit tadi kita bercakap tentang untuk memastikan keamanan, kedamaian dan satu masyarakat yang harmoni, yang lebih stabil dan sebagainya. Ada dinyatakan dalam manifesto untuk penubuhan satu majlis serundingan keharmonian. Kalau Dr. Ong Kiamin boleh ceritakan sikit, apakah yang dimaksudkan dengan majlis rundingan keharmonian ini, apa kegunaannya dan macam mana benda itu boleh memberi manfaat kepada semua? Ya, saya rasa cadangan ini adalah untuk menghadapi cabaran di Malaysia di mana sentimen perkawaman telah dimain-mainkan oleh pihak tertentu. Termasuk saya rasa beberapa pemimpin Barisan Nasional. Dan untuk mengembalikan Malaysia kepada satu keadaan di mana di mana perhubungan di antara kaum-kaum yang berlainan boleh dipertingkatkan dan diperbaiki, saya rasa majlis ni ada peranan yang penting untuk untuk mewujudkan ataupun untuk mempertingkatkan racial harmony lah. Dan saya rasa cadangan ini dibuat apabila kami rujuk kepada pengalaman Datuk Saifuddin, di mana beliau telah beliau adalah salah seorang yang menjadi director ataupun jawatankuasa yang ditubuhkan di bawah Joseph Kurup, menteri di Jabatan Perdana Menteri, for National Consultative Council, untuk berbincang isu-isu national harmony. Tetapi at the end of the day, semua undang-undang yang telah ditulis dan dicadangkan di bawah majlis perundingan ini telah ditolak oleh Perdana Menteri dan ditolak oleh Kabinet. Jadi kami tak nak satu perkara yang sama berulang apabila Pakatan Harapan menjadi kerajaan. Maksudnya bila ada undang-undang yang ingin dicadangkan untuk digubal, majlis ini boleh bertindak untuk berbincang dan juga memberi cadangan, memperhalusi dan juga untuk fight for berjuang supaya undang-undang seperti ini dan juga cara-cara untuk menyelesaikan isu yang berdasar kaum boleh dicarangkan oleh majlis ini. Okay, sedikit tentang undang-undang, persoalan tentang undang-undang. Ada dalam dinyatakan dan janji ke-28, saya rasa benda ini agak menarik perhatian para aktivis ataupun NGO yang selama ini didakwa dan sebagainya dengan akta zalim. Contohnya akta hasutan, ada juga antara yang kena sebelum ini Communication sama multimedia, MCMC, SOSMA dan sebagainya. Jadi bagaimana Pakatan Harapan melihat
perkara ini dan macam mana apakah yang akan dilakukan untuk dalam memastikan janji akta-akta zalim ini akan dihapuskan ataupun diperbaiki pada masa akan datang. Saya rasa apabila ada banyak pemimpin yang telah disapit di bawah undang-undang seperti undang hasutan dan sebagainya, kami pihak kami memang ada niat untuk mansuhkan sebahagian besar daripada akta-akta zalim lah. Seperti akta hasutan, bukan saja akta hasutan, AUKU, penting PPPA yang mengawal media dengan begitu ketat. Dan pada masa yang sama ada juga undang-undang seperti Communications and Multimedia Act yang perlu bukan dimansuhkan tetapi perlu diperbaiki. So it needs to be those laws needs to be rewritten. Jadi ada sebahagian yang memang perlu dimansuhkan, ada sebahagian yang lain yang sedang yang telah dan sedang digunakan untuk target aktivis dan juga dan juga pihak pembangkang, itu semua mesti dikaji semula nanti. Dan seharusnya pelaksanaannya pada masa akan datang tidak bersifat selektif, saya rasa, betul? Saya rasa itu bukan satu masalah yang besar kerana dari segi reformasi institusi dan pentadbiran yang termasuk undang-undang seperti ini, I think there is a strong consensus dalam Pakatan Harapan tentang isu-isu. Tetapi untuk mungkin isu yang lain yang melibatkan penggubalan perlembagaan seperti apa-apa yang kami nak buat untuk reformasikan Attorney General Chamber, itu mungkin memerlukan pihak sebelah sana untuk bekerjasama kerana memerlukan 2/3 dalam Dewan Rakyat. Saya rasa kita dah tiba masa untuk soalan terakhir kepada YB Dr. Ong Kiam Ming. Dan saya berdapat maklumat tadi, program kita ni juga ditonton oleh ramai penyokong UMNO dan BN di luar sana. Okay, mungkin doktor ada sedikit pesanan untuk penyokong-penyokong BN ni mengenai manifesto kita. Pesanan dan ingatan Isra. Okay, baca dengan satu cadangan lah. Baca dengan baik-baik. Jikalau ada apa-apa cadangan atau apa-apa kritik, jangan guna perkataan-perkataan kasar. Boleh tweet saya, I'm okay man. Dan kalau bahasa yang digunakan tu baik dan juga cadangan dan kritik itu adalah berasas, saya akan jawab. Jadi mungkin doktor tak nak cabar ke untuk BN mengeluarkan manifesto yang lebih baik, hapuskan tool supaya contoh? Saya boleh mencabar, tetapi saya rasa ada banyak perkara dari segi reformasi institusi dan pentadbiran dan banyak lagi yang memang BN akan mampu buat. Tidak ada political will untuk buat. Jadi tak perlu cabarlah. Kerana dalam parlimen dah cabar banyak kali pun tak ada apa-apa hasil. Okey, mungkin untuk pengakhiranlah kata-kata akhir daripada Dr. Ong Kiam Ming kepada rakyat Malaysia di luar sana, para pengundi yang pasti mengundi pakatan ataupun yang atas pagar tak tahu nak yang mana satu, mungkin kata-kata akhirlah tentang manifesto ni. Saya rasa untuk mereka yang kata bahawa tidak ada perbezaan di antara Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional, sila teliti manifesto kami. Dan apabila manifesto Barisan Nasional keluar, telitikanlah manifesto Barisan Nasional. Tengok sama ada memang Pakatan Harapan sama dengan Barisan Nasional. Kalau manifesto tu memang sama, okey, kalau you nak undi rosak tu terpulang kepada you. Tapi kalau memang ada perbezaan yang besar, saya harap kamu boleh membuat keputusan yang baik untuk menyelamatkan Malaysia daripada kerajaan kleptokrasi. Itu saja. Okay, terima kasih. Okay, sama-sama. Terima kasih. Selamat malam. Kerana sudi berkongsi dengan kita tentang apa ada dengan manifesto Pakatan Harapan. Terima kasih kepada viewers yang menonton kita pada hari ini, yang bersama kita sampai habis, yang bertanya soalan.
dan saya rasa ada apa-apa kekeliruan macam yang dikatakan oleh Dato' Ong Kiamin tadi, boleh tweet saja. YB kita sekarang semua mesra media sosial. Okey, dan mungkin ialah betul lah, kalau ada apa-apa kritikan dan sebagainya, baca dulu dan kemudian kita terbuka untuk menerima pandangan dan juga kritikan. So dari saya, terima kasih semua. Selamat malam dan Amran. Selamat malam dan terima kasih kepada Dato' Ong Kiamin kerana sudi bersama kita pada program Hello Rakyat pada malam ini. Dan insyaAllah kita akan bertemu lagi. Terima kasih kerana menonton. Okay, good night. Tak lama lagi, memang tak lama lagi, kita kena pilih sama ada Barisan Nasional ataupun Pakatan Harapan. Kalau pilih BN, kita kena congak apa jadi kalau BN kekal memerintah. Mana satu kita nak pilih? Jika BN terus menang, harga barangan terutama makanan dan minuman akan terus melonjak. Seperti dijangka Institut Kajian Dasar Pertanian dan Makanan IKDM, prestasi ringgit yang lemah dan cukai pengguna akan terus menjadi punca kenaikan ini. Kadar inflasi juga akan menjadi semakin tinggi setelah BN berjanji dan bertekad untuk kekalkan GST selepas menang PRU14. Lagi sebab nak cuak, jika BN kekal di Putrajaya dan gagal memulihkan nilai ringgit, pertumbuhan ekonomi negara jadi lebih perlahan. Kalau pertumbuhan ekonomi perlahan dan nilai ringgit terus menjunam, paras hutang kita mungkin sampai ke tahap yang tidak diduga. Kita negara pengeksport bersih minyak. Maknanya, kita catat untung berlipat kali ganda lebih tinggi apabila harga minyak global naik mencanak. Tapi, ramai yang jadi bingung. Kenapa nak kena bayar harga minyak lebih mahal tak kala negara mencatat untung lebih tinggi? Sepatutnya, untung jualan minyak Malaysia itu dikembalikan kepada rakyat dalam bentuk subsidi. Lagi, mana tak cuak jika berlakunya kenaikan kadar tol selepas BM menang nanti? Ini kerana dah banyak kali dah pengendali tol melanggungkan perjanjian mereka dengan kerajaan. Mana BN berani nak umum kenaikan kadar tol sekarang? Tapi lepas menang PRU14 nanti, lain ceritalah. Kesimpulannya, jika BN kekal berkuasa, maknanya Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga Pakatan Harapan gagal untuk kalahkan Dato' Sri Najib dan juga BN. Fikirkanlah, kalau bukan sekarang, bila lagi masanya untuk bertindak? Selamatkan Malaysia, bumi tercinta.